Hello guys, welcome back to my channel. Jadi hari ini kita akan main lagi Roblox, okay, bersama Speechit. Speechit? Yes, Speechit. Speechit. Main Roblox, tapi game Roblox kita hari ini ialah macam yang diminta-minta dalam komen. Ini dia Arsenal. Jo pun tak tahu benda Arsenal ni, tapi korang banyak sangat komen mainlah Arsenal, main Arsenal. Jo nak cuba ya dengan Speechit. Betul ya Speechit? Betul. Okay. Jadi sebelum video ni start, jangan lupa untuk like, share and subscribe. And don't forget to turn on the bell notification. And kalau siapa yang jadi membership, boleh tekan join button tu. Sebelah button subscribe tu ada join button tu. So kita jadi gang-gang, you know, Joker's Army. And yeah guys, jom kita masuk. Ya, aku masuk. Satu. Finish them quickly. Alright, dia macam CSGO eh. Oh! Lol! Kau team apa? Siapa tembak aku? Aku team merah. Kau? Okay. Hi. Oh, kau. Okay ni. Okay, sepisit jom. Okay. Kita kajar orang macam nak main. Atul! Ah! Critical hit! Nice! Kenapa kau tak bunuh dia? Ui! Aku KS je. Weh! Mamat tu tunduk ke? Aku confused tu game ni. Aku asal shotgun ni semua. Yang shotgun ada apa benda? Aku punya minigun lambat gila keluar. Aku minigun. Asal dia pandang, asal minigun ni ke atas? Ini makan masa nak tembak tu. Buatkan kau. Alah, bagilah aku tembak yang depan tu dulu. Allah. Okay, aku dah standby. Aim. Apa? LOL! 30 hit je guys, minigun dia. USP. Ha. Oh. Kena KS. Aku ambil aku lah. Pum. Tak apa-apa dulu je. Oh, nice. 4, 5, 6, 7. Ha, nice. Dia dapat 21 ke? Oh, nice. Hai! Ni kenapa ni? No, nice. Oh, ni member lah. Ni. Ah! Hah? Aku dapat sniper. Mana ni? Oh, macam mana tak kena? Macam mana tak kena? Tak ambil panah. Hah, nice. Maaf, balik bayar. Pasal aku pakai benda alami sini. Ha, nice. One shot. Ha. Ha, nice. Ha. Alah. Jap. Bagi aku dulu. Ya Allah. Hai. Sini, sini, depan ni. Ni lah. Sini, atas ni. Ah. Ha. Ha. Aku dah banyak weh. Weh, power weh. Power eh. Ha, nampak? Nampak. Allah! Betul weh, aku 19. Kau nombor berapa weh? Bukan nombor tu makar. Ah, yelah, makar aku 19. Aku yang 22, aku nombor 2 kan? Dia dah menang. Okay, dah aku dah masuk. Okay, aku invite. Ada tak? Wow, ada? Aku accept. Nampak? Wow. Dua orang nombor. Okay, dua. Okay. Ada queue? Ada? Ui. You nama aku kan? Taufik kan? Yeah guys. Can you? Oi. Copyright. Hai. Sama-sama banyak. Oi, kita team apa? Kita team blue weh. Blue lah habis ada. Blue. You know what I mean? Blue. Tapi ya, fight ya. Tembak. Aku tacur, aku tak pernah main. Ini, selalu kat game ni macam asyik. Ya tu. Jom aku tembak kau. Kau. Okey, dia mati. Mana lagi seorang? Tak tahu. Kita kena jaga objektif. Mana objektif kat sana? Pergilah kau objektif. Kau kat mana? Okey, kau cari dia. Kan? So, aku tekan E dia. Oh, F. F in the chat, boss. Okay. Dia mau pergi kat objektif. Okey, memang kat objektif. Kita kena jaga. Oh, mana mamat tu? Asal dia tak attack? FK?
Boleh aku tembak kau? Hey. Mana ni? Tak. FK. Aduh, apa easy ni? Apa easy sangat, guys? Aduh. Kita nak... Guys, nak tengok kan? Ni... Duduk sini je lah, sikit. Kacang. Tengok. Secondary weapon je, guys. Sakit! Hei! Apa kau cakap tadi? Kenapa kena rembat? Mana dia tak buka? Aku pun tap dia sekali. Aku tap mayat dia. Mana dia tengah berdiri kita ni? Dia carut dengan cap. Mana? Ui! Hijau aku lembab lah, sakit kan? Kalau kau rasa kau lembab, aku lagi lembab tu. Begitu. Ui, siapa tembak tu? Ada orang tembak lah. Mana? Alah, aku tahu cepatlah pergi kat objektif. Ada lagi apa-apa saat je ni? Masa dia kat atas. Kena buat apa ni? Tidak. Asal kena hitam benda Allah ni? Oh, tu! Tu sepijik! Rekod! Nampak guys! Malas! Mati ni lah. Tak! Ui, okay. Defend. Haa, defend. Okay, dia tak ada. Okay. Asal aku asyik dapat M16? Sebab kau memang itu no doubt tau. Tak buat ya. Sebab kena attack aku kan. Dia kena attack aku, sakitnya. Tuh, jangan. What? LOL! Tak, sebenarnya Joe Pro guys. Tembaklah seperti tu, betul lah. Kat bawah. Oh, yo! Tembak apa tu? Ui, power ni seperti. Tu kanan. Oi. Hey. Oi, power-nya, oi. Ui. Kita menang ke semua? Your team won. Jo apa ni? Easy kacang goreng. Kepada sesiapa yang memenangi contest giveaway Jo. Yeah. Yang tak lama lagi akan datang giveaway Jo. Korang kena tekan button join dekat sebelah button subscribe tu. Okay? Jangan lupa subscribe. Yeah. But dia punya giveaway tu ada kena mengenai dengan PUBG. PUBG Mobile. Hanya 3 sahaja pemenang. Kalau korang nak menang, korang akan tekan button join tu cepat-cepat. Jo akan pilih 3 orang sahaja. 3 orang. Kenapa nama kau tak ada? Ingat ya guys. Pak, tekan button join tu cepat-cepat. Kalau nak menang giveaway PUBG. Tak lama lagi guys, tak lama lagi nak keluar giveaway dah ni. Nak giveaway ke tak? Tak nak. Tekan join, lepas tu tekan like, lepas tu tekan subscribe, lepas tu tekan share. Lepas tu screenshot guys, screenshot. Letak dekat IG, tag Joe supaya Joe nampak. Bila Joe nampak, Joe akan repost. Korang boleh menang giveaway, hai. Okay guys, tak apa. Banyak speech kena pergi. And Joe pun nak kena buat, nak kena. Ya, yeah, you know, jadi kalau korang nak. Kalau korang nak tengok, nak tengok Joe dengan Speci sambung main ni, jangan lupa untuk like dan subscribe. Don't forget to turn on the notification sekali. Kita orang akan sambung main yang Phantom, apa nama ni? Black Hawk. Black Hawk ni, okay. Tekan button join juga. Ingat giveaway PUBG. Siapa nak, dah bagi hit nanti PUBG. Tak lama lagi guys. Yeah. Peace out guys.